ATM sahkan kenderaan malbat disekat penduduk tempatan di Lubnan. Markas Angkatan Tentera Malaysia MKATM mengesahkan kejadian melibatkan sebuah kenderaan malbat 850-11 yang disekat penduduk tempatan di Beirut, Lubnan. Kejadian tersebut berlaku pada 29 Februari kira-kira 4.30 petang waktu tempatan Lubnan ketika konvoi dua buah kenderaan malbat 850-11 dalam perjalanan ke pasukan interim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu di Lubnan Staging Area berdekatan lapangan terbang antarabangsa Rafiq Hariri Beirut. Sebuah daripada kenderaan terbabit iaitu jenis fitted for radio jenama cendana auto bersama 5 anggota malbat 850-11 telah terpisah daripada konvoi akibat kesesakan lalu lintas. Penduduk juga memeriksa bahagian dalam kenderaan untuk tujuan tertentu sebelum dibenarkan meneruskan tugasan. Media Lubnan melaporkan kenderaan berperisai milik UNIFIL yang didakwa membawa anggota pengaman dari Malaysia dipercayai ditahan penduduk tempatan dan diserahkan kepada pejuang Hezbollah di kawasan Hayy al-Salom di Dahiyeh, selatan Beirut baru-baru ini.